Stop! Madi. Pastor, jangan buang masa. Aduan. Cantik. Mana yang bawa ni? Pasal ni. Pas, cantik. Allah. Pas. Cantik, bawa ni. Tembak! Jom, dah sahaja!
Yeah.
Dalla,
Vai, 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 vai
¡Vamos! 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 ¡
Mira.
Jackson, one more. Hey!
Ajam! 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 Ajam!
Sayangnya dah last masa hanya tinggal lagi 5 minit saja ni. Inilah getik-getik yang getir sekali. Pastinya semua berdebar-debar. Okay, sekarang ni nampaknya pasukan lawan mendahului 2-1. Jangan.